Sekolah Menengah Kebangsaan Victoria, nama yang tidak perlu diperkenalkan lagi di kalangan sekolah-sekolah yang berkategori kluster. Ditubuhkan pada 1893 di tebing Sungai Kelang di High Street, Kuala Lumpur. Pada tahun 1929, sekolah ini dipindahkan di Bukit Petaling. Dalam arena bola sepak, VI antara pasukan yang telah banyak mengukir nama di peringkat kebangsaan melalui kejohanan seperti MSSM dan Piala Sekolah Premier Zon Tengah, iaitu kejohanan yang telah mencecah usia 100 tahun. Dan di sekolah inilah lahirnya legenda bola sepak tanah air, Allahyarham Dato' Mokhtar Dahari. Bergelar pelajar VI pada 1966, sepanjang menuntut ilmu di sini, Allahyarham menjadi pelopor kepada kehebatan pasukan bola sepak sekolah. Dan seawal usia 19 tahun, Allahyarham telah menyarung jersey skuad kebangsaan. Selain Allahyarham Dato' Mokhtar Dahari, turut dilahirkan VI bekas penjaga gol kebangsaan Azmin Azram Abdul Aziz, pemain tengah ATM FC iaitu K. Ruben dan juga seorang bekas anggota skuad Piala Dunia Belia 1997 Malaysia, Azlan Husin. Saya mengajar di sini sudah 6 tahun, masuknya tahun ke-6. Menjadi jurulatih pasukan bola sepak bawah 13, 14 dan 15 sejak 6 tahun yang lepas. Berpengalaman bermain untuk pasukan Kuala Lumpur dari tahun 1996 hingga 2006 dan pasukan Telekom Melaka dari tahun 2003 hingga 2004. Pada saingan Piala France, VI bersaing dalam kumpulan C bersama France United Biru, CIMB dan Project 11. Dan kehebatan VI terus menjadi perhatian apabila menundukkan SMK Sri Tanjung pada aksi suku akhir untuk meneruskan kemaraan ke separuh akhir. Memandangkan sekolah ini mempunyai satu sesi pembelajaran iaitu sebelah pagi bermula 7.30 hingga 2.30 petang. Latihan akan bermula seawal 3.30 petang. Bagi pasukan bola sepak bawah 14 VI ini, selesai sahaja sesi persekolahan, mereka akan terus bersiap untuk menjalani latihan. Cikgu Samsul Kamar Muhammad yang memiliki lesen pengendalian bagi latihan di kolam renang antara yang memastikan stamina pemain berada di tahap maksimum. Justru antara sesi latihan skuad bawah 14 tahun VI dilangsungkan di kolam renang untuk penekanan terhadap sistem dan saluran pernafasan dalam meningkatkan tahap dan kualiti stamina pemain. Bermula karier saya di sini pada tahun 2003 sehingga sekaranglah. Sekarang saya dah menjadi pelopor kanan, jadi lebih banyak membantu pada jurulatih-jurulatih bola sepak yang ada di bawah itu. Latihan biasanya berakhir pada jam 6 petang dan pemain akan pulang ke asrama bersiap untuk makan malam. Seterusnya, mereka akan menumpukan pula sepenuh perhatian untuk sesi ulang kaji pelajaran. Sekolah di sini bagus untuk kami semua yang bermain bola sepak kerana dapat mempelajari sesuatu yang bagus di sini dengan mendapat kawan-kawan yang lebih baik daripada yang pasukan. Meskipun nama Allahyarham Dato' Mokhtar Dahari terus mekar selaku produk tersohor VI, bagi jurulatih Azlan Husin, beliau yakin VI mampu melahirkan lagi barisan pemain berwibawa satu hari nanti. Saya tidak mahu melahirkan lagi satu Mokhtar Dahari. Biarlah Mokhtar Dahari dengan Mokhtar Dahari. Saya nak melahirkan semangat yang ada dalam Mokhtar Dahari itu, iaitu bagaimana dia berusaha untuk meningkatkan diri dia, bagaimana dia berusaha untuk meningkatkan diri dia untuk bergaul dengan orang lain dan bagaimana dia berusaha untuk meningkatkan pasukan dia. Itu semangat yang saya nak. Semoga VI akan terus menggorak langkah untuk kejayaan lebih cemerlang pada masa akan datang. Terima kasih kerana masih lagi menyaksikan.